September 2025 hari Kamis kita berada di perkarangan ataupun lobi Mahkamah Session Magistrat Johor Baru. Hari ini dan esok 11 dan 12 Disember dijadualkan untuk pembelaan bagi kes uh, terkait isu Bloomberg Straits Times pertuduhan di bawah Akta Hasutan 1948 terhadap Cik Badru Isyam atau CB Cikgu Bat ni untuk memberi sedikit latar belakang saksi-saksi pendakwaan telah pun beri keterangan dan mahkamah mendapati ada prima maknanya mahkamah mendapati ada kes dan mahkamah session Johor Bahru telah memanggil cikgu Bat untuk membela diri kita telah menyatakan pada awal selain daripada cikgu Bat kita juga akan memanggil satu lagi saksi pembelaan sekiranya ditawarkan oleh pihak pendakwaan dan saksi yang ditawarkan itu tidak lain tidak bukan wartawan Bloomberg yang terlibat antara lainnya dengan dua lagi wartawan menulis awal sekali pada 25 hari bulan April 2024 laporan dalam Bloomberg yang kemudiannya diambil oleh Straits Times. Ini Straits Times ni akhbar Singapura, Bloomberg pun akhbar luar negara terkena berkenaan dengan isu kasino di Forest City yang membabitkan antara lainnya uh, taikun-taikun orang-orang kaya antara lainnya pejabat dan menteri antara lainnya pejabat Julia Mahmud Yassi pada Kembang Indah Pertuan itu isi kandungan di dalam laporan-laporan Bloomberg dan Times tersebut apabila kita ditawarkan saksi Ram Anand yang merupakan salah seorang daripada penulis atau contributor, writer di dalam artikel Bloomberg tersebut kita menyatakan dengan jelas selain daripada Uh, saksi pembelaan pertama iaitu tertuduh sendiri Badu Hisham sebagai saksi uh, pembelaan pertama kita juga akan menggunakan peluang untuk memanggil satu lagi saksi pembelaan iaitu penulis tersebut iaitu Ramadhan pagi ini kita telah membuat permohonan sebelum awal lagi sebelum dipanggil cikgu buat perberi keterangan kita telah maklum pada mahkamah sehingga hari ini kita masih belum memperolehi rakaman percakapan atau rakaman beramaran atau polis statement yang telah diberikan oleh Ram Anen kepada pihak polis. Ingat dulu sewaktu isu ni mula-mula naik, ramai yang dipanggil oleh pihak polis untuk disiasat termasuk Ram Anand daripada Bloomberg. Kita daripada segi pembelaan, undang-undang ni jelas kita ada hak untuk melihat rakaman percakapan tersebut. Kita telah buat hujahan pagi tadi telah dapat bantahan daripada pihak pendakwaan, itu tugas pendakwaan, tak apa kita hormati tapi akhirnya Alhamdulillah mahkamah bersetuju dengan kita bahawa dari segi memastikan satu perbicaraan yang adil maka kita perlu diberi akses, kita perlu lihat, kita perlu kaji uh, percakapan berakmaran atau polis statement yang telah diberikan kenyataan yang telah diberikan oleh Ramadhan kepada pihak polis tersebut Kemudian kita juga dimaklumkan bahawa pihak pendakwaan tidak berpuas hati mereka akan buat semakan ke Mahkamah Tinggi Johor Bahru tak apa itu hak mereka teruskan tapi kita juga telah memastikan pertang tadi baru selesai uh, keterangan yang telah direkodkan daripada peguam uh, Hisham sebagai saksi pembelaan kita yang pertama menurut kenyataan bertulis di bawah seksyen 402 b besar kapital B Kanun Prosedur Jenayah belum ada lagi Uh, pemeriksaan balas itu pada tarikh-tarikh yang berikutnya kita akan kembali ke mahkamah pada 5 dan 6 Februari 2026 untuk meneruskan dengan pembelaan. So, pada rakyat Malaysia, kita nak anda semua faham apa yang sedang berlaku. Dan semasa memberi keterangan tadi a uh, baru Hisham dengan jelas CB dengan amat jelas menyatakan bahawa beliau tak ada niat menghasut. Beliau tidak mahu menghasut, beliau hanya ingin menyatakan dengan jelas di bawah perkara 34 dalam kurungan 3 Perlembangan Persekutuan Dulia Maha Mulia Seri Perdukan Baginda Pertuan Agong tidak boleh melibatkan diri beliau secara aktif dalam sebarang kegiatan komersial. So itu lebih kepada memberi nasihat dan juga pendapat dari segi perundangan. Bukannya apa-apa elemen untuk mengasuh. So saya serahkan bersibi uh, untuk penambahan. Okay, terima kasih Rafiq, teman-teman. Uh, ini ketua-ketua bahagian hadir dan sahabat-sahabat uh, uh, pimpinan parti di peringkat berbagai peringkat adik Okey. Uh, pertama sekali saya tegaskan bahawa ah uh, ini merupakan satu fitnah kepada saya dan cubaan untuk mencari kambing hitam atas keresahan dan kegelisahan rakyat dalam apabila uh, dua entiti besar iaitu Bloomberg dan ah uh, Singapura Aa, membuat laporan berkenaan dengan ada usaha untuk membuka kasino di Forest City dan dalam laporan itu mengaitkan peranan yang dibuat Agong dalam perkara tersebut eh Aa, tulisan pada hari pertama saya komen pada hari kedua eh dan saya komen ini berdasarkan keresahan orang ramai yang juga saya rasa kedua ialah dalam uh, penulisan saya, saya nyatakan perlembagaan negara 34 kurungan 3 di mana menyatakan perkara yang jelas, saya kod balik bahawa Raja-Raja uh, Melayu yang di Tuan Agong supposed to, sepatutnya tidak terlibat secara aktif dalam serve atau perniagaan komersial kerana perlembagaan itu betul. Our founding father yang mencipta perlembagaan ini dah fikirlah, kalau raja terlibat dalam niaga aktif ia boleh timbul fitnah ke atas raja, itu saja niat saya kan, nah, lebih-lebih lagi dalam keadaan hari ini, di mana ada taikun-taikun, ada ahli politik korab, tamak, menggunakan aa uh, berbagai pihak, termasuk uh, aa, raja-raja, dalam mencapai cita-cita dan ketamakan uh, pembolotan ekonomi mereka, jadi dekat mana yang saya maksud, Eh? Huh? Uh, persoalannya ialah Bloomberg sampai tahap ini sampai hari ini tidak pernah menurunkan walaupun setitik perkataan noktah daripada artikel tersebut ada kan ha, MCMC tidak ambil tindakan untuk blok apa-apa semua ada di situ kan malah saya bagi tahu sekali lagi Anwar bin Ibrahim iaitu Perdana Menteri Malaysia setelah laporan itu menjadi panas mendapat kritikan dan sebagainya Anwar boleh terbang beberapa hari selepas itu ke luar negara untuk program anjuran dan tajaan Bloomberg. Jadi soalan dia sekarang ni siapa yang suruh Bloomberg tu tulis? Kan? Kita, jujur saya lebih risau adakah kerajaan cuba menggunakan tulisan itu untuk blackmail kepada uh, Silence, dia diraja. Saya lebih risau. Ha. Jadi persoalan dia yang muncul ialah Sampailah ke hari ini saya mengikuti semua perbincangan tersebut Tak apalah ya, mereka ada kuasa Mereka gunakan sebagai intimidasi politik Saya lalu Tapi bila di peringkat pembelaan Kau penulis artikel Kita ambillah Dan hari ini merupakan satu proses di mana Kita nak tengok Ram Anan dipanggil untuk rakaman percakapan siasatan di Bukit Aman hari itu, apa yang disiasat? Siapa yang Ram Anan sebut? Kan? Dan Alhamdulillah hari ini, itu yang saya bagi tahu dengan semua kawan-kawan dan rakyat di luar sana bahawa kita masih ada mahkamah untuk disandarkan harapan itu. keadilan itu insyaAllah. Dan hari ini mahkamah membuat keputusan yang tepat di mana membenarkan kita to access Uh, apa ni rakaman percakapan tersebut kan tetapi uh, dia dibantah didapat arahan daripada Putera Jaya. Kuala Lumpur Putrajaya oh kena bantah pergi mahkamah tinggi dia tak boleh apa yang ditakutkan sangat ni nama siapa yang ada dalam tu kan apa yang terbongkar dua persoalan adakah kamu tak siasat Anan, ataupun kamu Anan menyatakan nama orang yang memberi maklumat itu dalam uh, ke, uh, rakaman kenyataan itu. Jadi saya hadap saya insya-Allah ke uh, yang kita akan berdepan. Situasinya ialah siapa kami? Kami ialah orang yang mempertahankan institusi gajah Melayu. Siapa kami? Kami ialah orang yang mempertahankan perlembagaan negara. Siapa kami? Kami ialah orang yang nak negara ni ada sistem undang-undang yang betul. Ya. Tapi kita difitnah ni kita berdepan insya-Allah sangat terima kasih